Nanti kalau penasaran. Kurul pihak tak kurana kocir hundai dekila kalau penasaran. Aye. Eh nang iting sahel yang pavi-pavi ini tibban. Bersama apa nang ote? Ay pun si baby. Bagi sahel lu ini tekerata. Mage jiwite sahel lu tibbe. Punji mau punji kali ya, kita lagi. Ekor kali? Oh ya, lagi gede tak aku paling ini dah sih na. Lokonya na, itu saya kekaran naga tu dah sih dengan kali. Ya, itu kerap. Lagi gede itu bukan? Tak tenat itu nak dapat sih. Ama bapa kene ko gedre tege na awane. E manusia hamadise mandiha bele godurak tiha balna wage. Tawa manusia kame inna. Ya, hetama ya. Apa hamma gahala galak dana velen. Nah, ini apa ni? Ocher itu mata adre itu. Kau kau mula hati memoya. Mau tengok dah nak apa ni? Kian? Kalau terus orang orang karter kara. Kira apa tan kerena? Hei manusia mata takut tipen. Enak kau mana? Kau kau ada kerja kalau di mana manggau kau? Hama gahala, galak udah dahala, berenu. Dah ini apa ni? Hama gahala, galak udah dahala berenan. Oh ya, kara bela muda lalik ini duri peti. Ama gara gara aku dah dalat beli. Oh dia.